Mana bas Lango 170? Bas Lango 170 lambat. Ada motosikal cepat, ada kereta cepat. Bas Lango 170 lambat. Dah pukul 7 pagi. Bas Lango 170 lambat. Dah pukul 7 pagi. Lambat. Orang ada kereta cepat, motosikal cepat. Bas Lango 170 lambat. Lambatlah, lambat. Sekarang nak tunggu bas Lango 170. Mana bas Lango 170? Orang lain ada kereta, ada kereta. Orang lain ada kereta, ada kereta. Motosikal cepat, motosikal cepat. Nak tunggu bas Lango 170 lambat. Bas Lango 170, bas Lango. Bas Lango 170 lambat. Bodoh ni. Depan bus stop ni, bus stop.